Hai, Assalamualaikum. Kembali ke Mingguan Amanz bersama saya, Nisa K. Seperti biasa, kami di Amanz membawakan anda berita-berita menarik dunia teknologi dalam dan luar negara. Jadi, ingin mengetahui dengan lebih lanjut, tonton hingga ke akhir video. Berita minggu ini kita mulakan dengan penawaran beberapa peranti baharu untuk pasaran tempatan. Realme kini telah menawarkan telefon pintar dengan spesifikasi asas mereka untuk pasaran tempatan, iaitu Realme C11. Ia menggunakan chip Helio G35, kamera utama 13 dan 2 megapiksel dan kamera hadapan 5 megapiksel. Di Malaysia, ia boleh didapati pada harga RM429 bermula 7 Julai ini. Selain daripada itu, Realme turut telah mengacah pengenalan Realme X50 Pro 5G untuk pasaran Malaysia. Peranti ini dilengkapi skrin 6.44 inci, dijana chip Snapdragon 865 dan dijangka akan dilancarkan pada 6 Julai ini. Huawei pula minggu ini hadir dengan penawaran Huawei Nova 7 5G untuk pasaran Malaysia. Telefon pintar ini dikuasakan chip Kirin 985, 4 kamera belakang dengan sensor utama 64MP dan kamera hadapan 32MP. Ia dilihat akan ditawarkan pada harga RM1,999 bermula 7 Julai 2020. Selain itu, Honor telah melancarkan peranti kelas pertengahan 5G baru di China, iaitu Honor X10 Max. Ia dijana chip Dimensity 800 5G, kamera utama 48, 8 dan 2MP dan kamera swafoto pula 8MP. Namun, tiada butiran lanjut mengenai penawaran peranti untuk pasaran Malaysia buat masa ini. Honor juga dilihat akan menambah peranti terbaru di bawah siri Honor 30, iaitu Honor 30 Lite. Ia bakal menyokong paparan kadar segar semula 90Hz. Pada minggu ini juga, Xiaomi telah mengumumkan penawaran Redmi 9A dan juga Redmi 9C untuk pasaran Malaysia. Untuk Redmi 9A, ia dijana chip Helio G25. Sementara Redmi 9C pula hadir dengan janaan chip Helio G35. Dari segi rekaan, Redmi 9C dilihat menawarkan 3 kamera belakang, sementara Redmi 9A pula menggunakan 1 kamera belakang. Bagi yang berminat, harga jualan bagi Redmi 9A adalah RM359, manakala Redmi 9C pula ditawar pada harga RM429. Masih dalam teknologi peranti, Nokia minggu ini mula mengacah kehadiran Nokia 5.3 untuk pasaran Malaysia. Peranti ini menampilkan janaan chip Snapdragon 665, 4 kamera belakang gabungan 13, 5, 2 dan 2 megapiksel dan kamera hadapan 8 megapiksel. Selain mengacah pengenalan Nokia 5.3 di Malaysia, jenama ini turut memperlihatkan bakal membawa masuk Nokia C2 untuk pasaran tempatan. Peranti ini membawakan spesifikasi asas seperti janaan chip 4 teras 1.4 GHz, kamera belakang 5 megapiksel dan juga kamera hadapan 5 megapiksel. Buat masa ini, tarikh dan harga jualan untuk kedua-dua peranti masih tidak diketahui. Vivo Malaysia turut tidak ketinggalan dan telah mula mengacah kehadiran telefon pintar siri X50 untuk pasaran Malaysia di mana ia dijangka menawarkan sokongan rakaman gambar dan video yang baik termasuk sokongan penstabilan yang lebih efisien melaluinya. LG pula diperkatakan bakal memperkenalkan telefon dengan rekaan skrin boleh gulung seawal tahun hadapan sekaligus membawa kepada rekaan peranti yang berbeza berbanding apa yang kita biasa lihat. ASUS kini telah mengumumkan mereka akan melancarkan ROG Phone 3 secara rasmi pada 22 Julai ini sekaligus bakal memperkenalkan generasi ketiga telefon pintar permuah mereka. OnePlus pada minggu ini telah mengesahkan nama peranti baru mereka sebagai OnePlus Nord dan menyatakan ia bakal hadir dengan chip Snapdragon 765G sekaligus menjadikannya sebagai salah satu peranti berspesifikasi pertengahan dengan harga lebih mesra poket berbanding telefon mercu OnePlus. Menurut desas-desus yang tertiris ke arena web, Apple dijangka tidak akan menyertakan pengecas di dalam kotak iPhone. Di samping itu, Apple juga dijangka akan memperkenalkan pengecas 20W bersama-sama iPhone baru kelak yang mana ia akan dijual secara berasingan. Dalam arena teknologi televisyen dan komputer riba, Samsung Korea dilihat telah melancarkan televisyen pintar QT67 dengan kecekapan tenaga kelas pertama. Ia menggunakan panel skrin QLED dan ditawarkan dalam 6 saiz skrin bermula 43 inci sehingga 85 inci. Namun, tiada butiran lanjut mengenai penawaran peranti untuk pasaran tempatan. Seterusnya, ASUS menawarkan kemas kini untuk siri komputer riba VivoBook S14 dan VivoBook S15. Kedua-dua model membawakan kemas kini untuk CPU Intel Core terbaru selain dilengkapi chip pemprosesan grafik NVIDIA GeForce MX250. Di Malaysia, ASUS VivoBook S14 dijual pada harga RM3,699 sementara ASUS VivoBook S15 pula pada harga RM3,199.
Bukan itu sahaja, ASUS Malaysia turut mengumumkan kemasukan ASUS ROG Zephyrus G14 untuk pasaran Malaysia. Ia menawarkan pilihan paparan Full HD dengan kadar segar semula 120Hz atau WQHD dengan kadar segar semula 60Hz. Siri ini juga membawakan pilihan CPU AMD Ryzen 5, 7 atau 9 serta pilihan kad grafik NVIDIA GeForce GTX dan RTX. Di Malaysia, komputer ini boleh dibeli dengan harga serendah RM4,499 bermula Ogos 2020 kelak. Beralih ke arena aplikasi dan perisian, MediaTek minggu ini telah melancarkan dua lagi chip pemprosesan terbaru iaitu Helio G35 dan juga Helio G25. Kedua-duanya menyertakan sokongan Dui 4G, teknologi MediaTek Hyper Engine Game Technology untuk kelancaran firmware serta menyokong rakaman gambar yang lebih baik. Google bakal melangsungkan Google Home Summit pada 8 Julai 2020. Menerusi acara ini, Google akan memperkenalkan sistem dan pengintegrasian peranti berhubung termasuk pengenalan dongle Android TV yang dinamakan Sabrina. Namun butiran lanjut mengenai pengenalan teknologi lain masih tidak diketahui. Tidak ketinggalan, Microsoft minggu ini mengumumkan OneDrive for Business dan SharePoint menerima kemaskini untuk memuat naik fail bersaiz 100GB. Bercakap mengenai Microsoft Teams, ia dilihat boleh menambah jumlah peserta telesidang sehingga 300 peserta sekaligus. Bukan itu sahaja, Microsoft juga akan mengemaskini Teams untuk menambahkan grid panggilan telesidang kepada 7x7 untuk membolehkan 49 orang dilihat pada satu skrin sekaligus. Microsoft juga pada minggu ini telah memperlihatkan rekaan baru untuk butang start di Windows 10 yang menawarkan pilihan warna yang lebih baik termasuk sokongan mod gelap. Selain itu, Microsoft telah memperkenalkan Windows File Recovery untuk Windows 10 sekaligus memudahkan anda mendapatkan kembali fail atau dokumen yang terpadam tanpa sengaja dengan lebih mudah tanpa bergantung kepada perisian pihak ketiga. Dalam arena web, sejumlah pengiklan menyatakan boikot terhadap pengiklanan di Facebook disebabkan oleh polisi pada perkhidmatan sosial tersebut. Sejumlah gergasi seperti Coca-Cola, Starbucks, Unilever dan sebagainya menyatakan akan menghentikan pengiklanan di media sosial berkenaan sekurang-kurangnya untuk 30 hari bermula 1 Julai. Pada minggu ini, WhatsApp mengumumkan pengenalan pelekat beranimasi, kod QR dan ciri mod gelap untuk web dan juga desktop. Ciri-ciri baru ini dijangka akan diperkenalkan secara berperingkat kepada semua pengguna WhatsApp di seluruh dunia. Spotify pula memperkenalkan penawaran pelan langganan baru untuk perkhidmatan penstriman muzik mereka yang dinamakan Spotify Premium Duo. Di Malaysia, ia ditawarkan pada harga langganan iaitu RM19.80 sebulan. Selain itu, Spotify turut memperlihatkan sokongan lirik pada platform mereka. Ia akan diperkenalkan di 26 negara termasuk Malaysia. Untuk mengakses ciri lirik ini, pengguna hanya perlu membuka skrin Now Playing dan pilihan melihat lirik boleh dilihat pada bahagian bawah skrin tersebut. Minggu ini, Waze mengumumkan rekaan baru untuk logo serta skema warna pada peta dalam aplikasi. Ia membawakan rekaan yang lebih kemas dan rata selain akan menambah 30 avatar mode yang baru. Walau bagaimanapun, pembaharuan ini akan diberikan secara berperingkat kepada pengguna global. Dalam arena teknologi tempatan pula, SKMM telah mengumumkan yang mana penawaran internet percuma 1GB kini boleh digunakan selama 24 jam setiap hari bermula 1 Julai 2020 ini. Maybank pula telah mengumumkan penamatan tawaran Maybank Pay bermula 20 Julai 2020 kelak. Ia merupakan perkhidmatan pembayaran melalui telefon pintar menggunakan ciri NFC yang telah diperkenalkan pada 2016 yang lepas. Pada minggu ini juga, Maybank dengan kerjasama Shopee melancarkan kad kredit terbaru mereka dinamakan Maybank Shopee Credit Card. Kad kredit ini diperkenalkan khusus untuk pembelian di Shopee. Bagi yang berminat, pendaftaran untuk kad kredit ini telah dibuka menerusi laman rasmi Maybank. Touch & Go minggu ini memperkenalkan Mobility Experience iaitu hub pemantauan penggunaan tag RFID. Melaluinya, pengguna boleh menyemak sejarah transaksi, profil pengguna, menukar kata laluan, menyemak akaun TNGE Wallet yang digunakan pada RFID. Akhir sekali, U-Mobile mengumumkan promosi khas untuk pengguna pelan Unlimited Hero P139. Dengan ini, pengguna boleh mendaftar sehingga 3 talian tambahan di bawah talian utama pada harga hanya RM1 satu talian untuk sebulan selama 12 bulan. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut serta artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa K untuk Amaz. Yosh!